لمبايوم اكران داتو دوتا سحسن محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslimin Muslimat yang dimulik Allah sila lihat pada muka surat 126 tahzib tafsir bin ni pada jenis ke yang kelima ayat ini tumpuan kita pada kali ini merupakan ayat ke-23, 24 dan 25 insyaAllah A'udzubillahi minas rajim Wa inna lanahnu nuhyi wa numit wa nahnu alwarithun wa lakad alimnal mustaqdimina minkum wa lakad alimnal mustaakhirin wa inna rabbaka huwa yahshuruhum innahu hakimun alim sadaqallahu sungguhnya kami lah yang menghidupkan dan mematikan dan kami pula yang kekal memiliki segala-galanya dan sungguhnya kami telah mengetahui orang-orang yang terdahulu daripada mu dan sungguhnya kami mengetahui pula orang-orang yang terkemudian daripada mu sungguhnya Tuhanmu Allah dia lah yang akan menghimpunkan mereka. Sungguhnya dia maha biaksana lagi maha mengetahui. Dalam ayat ini kita dapat lihat bagaimana penyebutan tentang sifat Allah SWT iaitu Allah ni mewarisi. Al-Warithun diambil daripada akar kata yang terdiri daripada huruf waw, ra dengan sa Maknanya berkisar pada peralihan sesuatu kepada yang lain. Jadi lahir perkataan waratha ini iaitu mewarisi baik perkara yang bersifat material ataupun selainnya, baik kerana keturunan ataupun sebab yang lain. Al-Imam Az-Zajjaj menjelaskan bahawa makna warif itu sebagai segala sesuatu yang tinggal setelah ada yang pergi dalam Quran kata ini hanya ditemui sekali dalam bentuk tunggal iaitu dalam surah al-baqarah ayat ke-233 pernah kita bincangkan dahulu lima kali dalam bentuk jamak dua di antaranya menunjuk kepada Allah SWT tiga lainnya menunjuk kepada manusia Al-Imam Al-Ghazali menjelaskan bahawa makna Al-Warith ini dalam berarti kata dia yang kembali kepadanya pemilikan setelah kematian para pemilik maknanya manusia semua akan mati dan pemilikan semua itu akan jadi milik Allah SWT alangkah indahnya kata-kata sebahagian daripada para cendekiawan bahawa 100 tahun ke hadapan tidak akan ada lagi di kalangan kita yang tinggal di atas muka bumi semua kita akan berhimpun di tempat yang satu maka alangkah malangnya dan bodohnya apabila kita pada ingin belum lumba untuk mendapatkan satu benda walaupun terpaksa berbunuh-bunuh kerana semua kita akan meninggalkan dan bumi tempat tinggal kenderaan, bangunan aset yang kita ada semuanya akan beralih tangan kepada mereka yang kita tidak kenal dan mereka pun tidak menyebut lagi tentang kita amatlah pelik dan mustahil seseorang daripada kita yang hidup pada ini jika dibandingkan nak menceritakan tentang kepahlawanan datuknya yang telah mati 150 tahun ataupun lebih sebelum kita amat jarang sekali kita nak menceritakan kepahlawanan ke kelebihan ke keutamaan kekayaan orang yang pernah hidup sebelum kita walaupun mereka punya kaitan ke keluarga darah daging dengan kita maka langkah ruginya mereka yang di dunia mengusahakan segala pemilikan dengan cara yang haram kerana semuanya itu akan dihisap semua itu akan jadi beban untuknya dia tidak akan bawa bersama-sama waktu dia mati nanti maka amatlah malang bagi manusia yang menyangkakan segala ini perlu diusahakan dengan berbagai cara walaupun ia haram sebab itu kata Imam Al-Ghazali dalam kaitan ayat ke-23 ni Allah SWT turut menyatakan dalam firman yang lain limanil mulkul yaum lillahi lwahidil qahar dalam surah Ghafir. Surah Ghafir ini juga dipanggil surah Al-Mu'min. Kadang-kadang ada di dalam Quran yang menyebut perkataan Ghafir, ada yang menyebut namanya Al-Mu'min. Bukan Al-Mu'minun, Al-Mu'min. Ini perkataan al mufrad. Ada surah-surah quran yang telah kita pelajari sebagaimana penjelasan oleh Al-Imam, Suti dan Al-Itqan dan juga Mu'tarakul Akran bahawasanya ada surah-surah quran ini memiliki lebih daripada satu nama. Jadi dalam ayat yang ke-16 Surah Ghafir atau Surah Al-Mu'min ini menggambarkan pemilikan Allah yang mutlak ini bila manusia semua dimatikan limanil mulku yawm Lillahil wahidil qahar kepunyaan siapa kerajaan ini ada pada hari ini maka akan ada suara menjawab kepunyaan Allah yang maha esa yang maha mengalahkan al-wahid ini berarti yang maha esa al kahar yang mengalahkan demikian juga kita dapat lihat contohnya surah Maryam ayat ke-40 Allah menyatakan a'udzubillahi minasyaitanir rajim inna nahnu warithul ardh wa man 'alaiha wa ilaina yurjaun sungguhnya kami mewarisi bumi dan semua yang ada di atasnya dan hanya kepada kamilah mereka semua akan dikembalikan bahkan bukan saja manusia seluruh alam raya ini akan dikembalikan kepada Allah SWT begitu juga kita dapat lihat dalam surah Ali Imran yang pernah kita bincangkan sebelum ini beberapa tahun lalu dalam ayat ke-180 A'udzubillahi bin syaitanir rajim walillahi mirathu samawati wal-arub kepunyaan Allah segala warisan yang ada di langit dan di bumi jadi kita juga dapat melihat bagaimana kisah Nabi Zakaria alaihi ketika berdoa kepada Allah Subhanahu agar dikurniakan keturunan maka dalam firman Allah itu nyatakan atas lisan Nabi yang mulia ni wa anta khairul warifin sungguhnya engkau sebaik-baik yang wahai Tuhan berarti doa dalam saat dan ketika merasa keseorangan tidak ada zuriat ni jangan pernah putus asa daripada rahmat Allah kerana Allah telah memberikan kepada Nabi yang mulia ni zuriat pada usia yang lanjut jadi betapa Allah SWT ni dalam gambaran menyatakan bahawa Allah adalah sebaik-baik yang mewarisi. Jadi dalam konteks ni kita dapat lihat memang ada yang berlaku baik itu kalau kita lihat dari sudut pewarisan ini mewariskan ini kalau kita lihat dari sudut lah, perkataan al-irf ini Al faraid ini dalam bab tarika ini ada yang berlaku baik bahkan menyerahkan semua keseruhan haknya kepada orang lain tetapi mereka semua mewarisi milik orang lain berbeza dengan Allah SWT kalau dibandingkan antara perkataan warasayyu ni yang merujuk kepada Allah SWT, sebaik-baik pewaris nak bandingkan dengan manusia pada ini yang mungkin bila dia mendapat satu bahagian dibahagi kepada adik-adik lain yang lebih memerlukan tapi manusia kita tahu dipanggil sebagai khairul warithin berbeza daripada Allah SWT kerana Allah yang mewarisi miliknya segala satu itu maknanya semua itu milik Allah SWT apa yang kita dapat hari ini sebenarnya pinjaman jadi dapat kita faham daripada ayat ini bila Allah SWT menceritakan wanahanul warithun ini Berarti Allah SWT akan mewarisi segala pemilikan manusia yang mereka usahakan, yang mereka cari mati-matian, alangkah rugi dan malangnya mereka yang mencari, mengusahakan dia semua yang haram seperti yang telah kita jelaskan sebelum ini. Jadi dalam kehidupan dunia, Allah SWT tidak hanya mewariskan harta, memberikan tanah, memberikan daerah, memberikan negeri kepada umat Islam sebagai contohnya pernah kita bincangkan dengan Zura An-Nur satu masa dahulu wa adallahu amanu minkum wa amilu salihati fil ardi kama stakhlafa ladina min qablihim mereka ni harta berupa tanah negara penguasaan bahkan Allah SWT juga memberikan kepada mereka ni kitab suci jadi perkataan waratha di ni dapat kita lihat pemberian Allah SWT bahkan dalam kisah berkaitan dengan putusan Nabi Nabi Allah Allah juga memberikan kepada mereka ni ilmu memberikan hikmah sebagaimana dia berikan kepada Nabi Sulaiman dan dia perolehi hikmah dan warisan ilmu pengetahuan itu daripada ayahandanya Nabi Daud nanti ada peluang kita baca dalam surah An-Naml bagaimana Allah menceritakan perkara ini dan yang terakhir sekali kita dapat lihat sebenarnya kaitan perkataan Al-Irth ataupun perkataan Warathah Yadithu ni kata Limul Ghazali dalam kitabnya sama ila al-husna berkaitan dengan nama Allah yang mulia ni sebenarnya adalah syurga yang Allah akan wariskan Allah akan berikan akan dihadiahkan kepada mereka yang taat beriman kepadanya sebab itu dalam surah Maryam ayat ke-63 Allah menyatakan a'udzu rajim tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana ka taqiyya syurga itu kami akan wariskan berikan kepada hamba-hamba kami yang sentiasa bertakwa kepada kami jadi mereka yang mewarisi syurga itulah yang wajar diberikan sifat berkenaan dengan warasa yadisu mendapat pemberian ini mendapat harta pusaka yang paling istimewa ini di dunia juga di akhirat itu mereka bertakwa kepada Allah SWT jadi ini kita belajar sikit tentang perkataan warasa yadisu menarik juga untuk dikemukakan bahawa ketika Allah SWT menunjukkan dirinya sebagai pemilik pewarisan ini Quran selalu menggunakan bentuk jama' bahkan seperti yang kita lihat di sini sebenarnya tidak ditemui dalam Quran perkataan al-waris dalam berarti dalam bentuk tunggal dan semua kata yang menunjukkan dirinya sebagai penerima warisan kita dapat lihat dalam Quran semuanya al-warithun jama' muzakkar salim agaknya perkara ini adalah untuk mengisyaratkan bahawa Allah Taala akan mengembalikan ganjaran apa yang diwarisinya itu kepada hamba-hambanya jika mereka berbuat baik dan mengembalikan pula hukuman dari apa yang diwarisinya dari kejahatan-kejahatan mereka maka itulah sebab penggunaan perkataan wanahanul warithun ini menggambarkan dari sudut jamaknya dari sudut pemberian ataupun warisan yang diberikan kepada manusia itu sesuai dengan apa yang mereka lakukan ketika di dunia dahulu kemudian kita dapat lihat ayat yang selanjutnya ayat ke-24 dan 25 walakad alimnal mustaqdimi naminkum walakad alimnal mustaakhirin sungguhnya kami mengetahui orang yang terdahulu daripada mu dan sungguhnya kami juga mengetahui orang yang terkemudian daripada mu ni kalau kita pelajari bahasa Arab mustaqdimin ni datang daripada istaqdama, mustaakhirin datang daripada istakhara dan al-mustaqlim ini diterjemahkan dengan bahasa yang paling mudah yang terdahulu dia ambil perkataan qadimah maknanya tampil ke hadapan mendahului al-imam yuqaim Al memahami perkataan ini dalam arti kata yang terdahulunya mati seakan-akan kematian tampil mendahului orang itu walaupun yang berkaitan dengan keluarganya berusaha untuk menghambat menghalau mengusir menyelamatkan orang yang bakal mati itu dengan berbagai cara tak salah pun tuan bila seorang tu ditimpa penyakit kita mendapat rawatan bahkan itu disuruh dalam Islam Nabi menyatakan tadawa wala tadawa biharam. bila kamu ditimpa penyakit maka carilah pendekatan perubatan cuma diingatkan jangan kita terlibat untuk mencari di sumber yang haram kerana Allah tidak pernah menjadikan rawatan pada benda yang haram jadi kata Imam Bikai berkataan kataan mustaqdimin ini dia merujuk kepada seorang itu disangkakan tidak mati keluarga sangat berharap padanya anaknya masih kecil jadi istaqdama ni dia mengandungi dua makna yang pertama orang itu akan mati yang kedua berusahanya bersungguh-sungguh keluarga, pasangannya, anak-anaknya untuk menghalang kematian itu dengan berbagai-bagai ikhtiar. Tak salah pun. Jadi perkataan ini sedar kedama berarti yang mati dan merujuk juga kepada usaha untuk menyelamatkannya. Lawan perkataan Ustaz Khir ini ada yang memahami dengan perkataan Mustaqdim ni berarti orang yang taat. Lawannya orang yang derhaka. mana orang terkedepan lah di sudut amalannya, outstandingnya, ketaatannya kepada Allah SWT. Nanti saya huraikan bagaimana terdapat sekurang-kurangnya lima pendapat berkaitan dengan perkataan istiqdam dan juga istiqhar dekat sini. Jadi menariklah melihat pada pandangan yang dikemukakan Imam Al-Biqai berkaitan dengan apa yang terkandung dalam istafa'ala pada istiqdamah ini. Kalau kita pelajari bahasa Arab, sekali lagi saya ingatkan pernah kita sebutkan dahulu bila ada penambahan huruf dalam suatu wazan dan suatu acuan kata, maka dia merujuk kepada fungsi yang baru jadi penambahan sin dan juga tak dalam kadimah jadi istakdama di sini iaitu mustakdim dia berfungsi untuk menguatkan makna kematian dan kelanjutan hidup seseorang dalam konteks manusia yang ada pada hari ini yang mati dulu yang mati kemudian ini perkara yang sangat luar biasa Orang kita sangkakan matinya berlaku pada waktu tertentu belum mati-mati tapi orang muda yang kita sangkakan panjang usianya pula mati pada usia yang seperti itu seperti kata penyair kami yansahiin mata minari allatin wa kami saqi minha a'sha'ina min dahri ha beramai ramai pemuda yang disangkakan dia akan mati tapi dia akan mati lambat lagi umurnya panjang lagi tiba-tiba dia mati ketika orang semua berharap padanya 20-an meninggal dunia belasan tahun meninggal dunia tak kira apa cara sekalipun kemalangan ke atau penyakit ke yang tua ini disangkakan akan mati tapi belum mati-mati dia maka min 'ashahinamil zahri beberapa ramai di kalangan yang saqim orang sakit ini masih lagi panjang usianya tak tahu bila dia akan mati maka perkataan istiqdama dan istikharah di sini Menunjuk kepada kematian satu daripada penjelasan para ulama ada riwayat-riwayat disebut ruya atau qila contohnya dalam tafsir wahil muhit contohnya tafsir Muharral Waziz disebut dengan Sirah Tambrizi maknanya disebut dalam riwayat para ulama muhadifin macam yang barawi ruya tu muqilah ni kalau kita jumpa perkataan semikian dalam fiqh ke dalam tafsir ke dalam hadif ke maka ia merujuk kepada sirah tamrid ia merujuk kepada uslub para ulama ni dengan santunnya mereka nak mengatakan riwayat ni perlu kepada rawatan mana riwayat itu berpenyakit lah seolah-olahnya itu kisah tentang sahabat yang kalangan mereka yang berusaha untuk sembahyang di saf-saf yang awal tapi ada di kalangan mereka ni yang cuba untuk sembahyang di dia sahab-sahab kemudian mengapa ya? kerana ada di kalangan kaum muslimat sahabiah pada zaman Nabi itu yang berupa jelita maka penampilannya di masjid menarik perhatian golongan tertentu bahawa pada zaman Nabi pun telah kita pelajari ada golongan dalam hati mereka berpenyakit fayatma allazi fi qalbihi marad dia disebut ayat semikian apa kita lihat perkara ini perlukan kepada penjelasan saya nak bawakan pandangan para ulama di kalangan salaf dan khilaf dalam perkara ini insyaallah kita akan pelajari dan lihat jendela pemikiran yang unggul oleh para ulama ahli tafsir ini mereka tidak mengesampingkan kajian dan juga rujukan hadis dalam perkara-perkara melibatkan al-jarh wa ta'dil ta nanti kita akan lihat dalam kuliah akan datang wallahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina muhammad وعلى اله وصحبه وبركه وسلم والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته